Assalamualaikum. Hari ni Cabi nak tunjukkan cara nak buat kuih buah rotan. Kuih tradisional kita ni. Raya pun tak lama lagi kan? Apa kata kalau kita belajar buat? Okey, Cabi akan sediakan beberapa tips supaya kita dapat kuih kita rangup dan tidak keras. Okey, jom kita tengok. Okey, sediakan kuali dan Cabi sukat air sebanyak 350 ml. Okey, Cabi guna santan sebanyak 150 ml. Okey, bekas ni dah Cabi ambil separuh lah ya. Okey, kemudian masukkan dalam 1 sudu kecil garam dan juga setengah cawan gula. Okey, kita buka api perlahan je. Dan kita akan gaul dia sehingga sebati. Okey, tak perlu santan tu masak atau mendidih ya. Kita just nak larutkan garam dan gula je. Apabila garam dan gula dah larut macam ni, okey, kita boleh padamkan api dan kita ketepikan seketika sehingga santan kita sejuk. Okey, Cabi guna beras pulut ini. Sukatan dia 500 gram saja. Okey, kalau kawan-kawan nak guna nak buat banyak, boleh gandakan ikut sukatan yang Cabi bagi ni lah ya. Cabi guna 500 saja, 500 gram sahaja. Okey, ini tips yang pertama. Masukkan 1 sudu besar secara membukit tepung beras. Tips ini tujuan dia adalah untuk kita nak kita punya buah rotan kita rangup. Okey, Cabi tak guna kapur tau. Cabi guna tepung beras saja. Okey, ni santan yang kita masak tadi. Kalau total santan kita 150 ml campur dengan air 350 ml, jadi semua 500 ml. Okey, dan teknik yang kita nak buat ni kena betul. Masukkan santan tu sedikit demi sedikit. Kadang-kadang kalau kita guna resepi yang sama pun, tapi kalau teknik tak betul, kuih kita tak menjadi tau. Jadi pastikan tengok video ni sampai habis, jangan skip, supaya kita dapat teknik yang betul dan kuih kita rangup. Macam tu. Okey, kita masukkan sedikit demi sedikit. Lepas tu kita gaul, okey? Okey, sekarang Cabi nak membentuk dough, jadi kita guna tangan lah, senang sikit kan. Okay, pastikan tangan bersih ya. Okey, kita akan uli sehingga dia tak melekat di tangan. Okey, pastikan kalau dia keras tu kita masukkan santan tu lagi ya, sebab santan masih ada baki tadi. Okey, sekarang kita dah dapat tekstur yang betul macam ni. Dia macam liat tu. Alamak, tak nampak cerah pula kan. Tekstur dia macam liat. Okey. Macam tu. Okey, sekarang kita masukkan bijan ke dalam satu bekas, sebab kita nak gaul bijan tepung kita dengan bijan ni nanti. Kita ambil tepung kita gelentir-gelentir kecil-kecil saja. Nak buat ni kena betul-betul sabarlah ya. Kita buat kecil saja. Dalam saiz tu besar-besar jari kelingking kita je. Jangan besar sangat tau. Sebab waktu kita nak goreng nanti dia akan membesar. Jadi kita buat kecil-kecil sahaja. Okey, kita gaulkan dengan bijan. Okey, kita buatlah sampailah dough kita habis. Waktu ni memang kena kesabaran kena tinggilah. Kan nak makan sekejap je, nak buat tu masya-Allah memang mengambil masa betul-betul lah. Okey, sekarang dah siap dah. Tips yang kedua. Okey, ambil kita basahkan tapak tangan kita macam ni kan. Lepas tu kita sapu-sapu dekat buah rotan kita macam ni. Tujuan dia adalah kita tak nak nanti waktu kita nak goreng bijan tu tertanggal tau. At least buah rotan kita basah dan dia melekat di tepung. Macam tu lah. Okey, sekarang ni kita ke proses menggoreng pula. Okey, tips yang ketiga, pastikan minyak betul-betul panas. Okey, sebelum kita nak masukkan buah rotan tu, perlahankan api, guna api yang kecil aja. Lepas tu baru kita masukkan buah rotan. Okey, kemudian kita gaul perlahan-lahan supaya bijan tu taklah tertanggal.
Nampak tak? Dia mengembang. Sebab itulah Cabi kata waktu nak buat gelintir tu buat kecil-kecil je. Okey, waktu ni permainan api cukup penting. Tujuan dia, kita tak nak nanti kalau api tu besar, bahagian luar cepat masak, dalam dia tak masak. Lepas tu kalau kita makan, dia akan jadi liat kat dalam ataupun mengeras. Macam tu lah, jadi kita tak nak. Jadi api yang kecil sangat penting. Okey, sekarang ni kita dah nampak borotan kita pun dah keperangan, dah nampak kokok-kokok. Bolehlah kita angkat. Lepas tu kita biar dia sejuk dulu, dan bila dah sejuk, bolehlah kita masukkan ke dalam bekas kedap udara. Alhamdulillah, dah pun siap. Selamat mencuba.